tengo la app, bueno. Uy, Allah. Uy, Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Siang ni tak ada benda. Tengo la app, bueno. Uy, Allah. Uy, Allah. Allahu Akbar. So, kita dah lapar. Kita buat maybe egg sandwich. Buka dulu butter ni. Kita buat ni just butter. Then letak roti. That is how we do it. Atas sungai. Si. Tengah mancing. Badan lapar. Kupas dulu pun tak pandai. Maklumlah terbatas. Tak cantik lah. But who cares? So all those semangat pun tak nak hilang lah. Itu dia kita punya lunch. Later kita flip it over.
Udang ada jugalah dapat sikit. So later kan, later saya buat ni apa ni, cucu udang. Aduh, nak sebut cucu udang pun susah. Drinks. Put some greens. Think salad lah. Taklah banyak you all nak. This is my special sauce, secret sauce. So let's eat, guys. Nice. Macam ikan. Cepat ni. Good. Jap. Aduh. Memang jenuh. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
Ni, ketutu, ketutu. Macam ikan je ni. Wih, dah. Eh, ikan. Haung. Galak. Petang-petang ni galak pula dia orang. Kita gunakan tepung cucur adabi segera. Ha, tapi itulah dekat tepung cucur ni dia tak ada tulis. So saya bagi tahulah. Ha, petang ni kita buat cucur udang galah. Ada dapat udang yang kecil-kecil tadi, so kita goreng lah buat cucur untuk minum petang macam tu. Ini dia adunan kita tadi. Satu ni, satu paket ni boleh dapat 6 pieces. Jadilah udang ni pun ada 6. Tahun sekali tau. Kodok. Tak ada nak.
Tak ada. Tak ada memang tak ada. Tak ada boleh. No ah.